Welcome to my weekly blog. Tadi jeng kerja orang naik dulu, belas ni kerja. Dah perubahan sana naik dulu nalar. Dah belas tu perubahan zaman. Kita langgan guys. So guys, video pelan naik langde. Video aku. Masa nunggu mula like, ada komen, subscribe kalau mau dah bau nunggu mana video aku. Video pelan naik langde guys. Aku dah tabel langgan sen, tabel langgan sih. Video pelan naik langde. So guys, dah wabarin bai ne, wabarin bai, ore gami ke jaja bai ya, wabarin bai ne dalang bai, dalang ke dan, ore tang sikan, men sikan, so sikan tang aku se, guys, ne dalang ke dan bai. Oh my god. Ayo deh kok dalam kan. Ada benar di bawah ini. Eh, wah tension gini ya, segini ya. Tuh ya lem labu. Disuang lem ibar. Allah, dalam keran. Air sambungan sihat nuh. Kami sih fikir. Cepat jalan. Nama. Teret. Dikasih sih na. Kerja. Guys, teman mana kerja? Mana ada kerja mana? Main hero tu katik sih bapa. Yeah.
Oh.
Thank you.
Nang lain yang lima ni dah. Mana cara ni? Angin ni. Selamat malam.